Sekali lagi petang ni kita ada satu produk daripada WL Toys, scale 118, Crawler King. Kelajuan dia 40 km/h. Laju ya. Ini kira macam speed crawler lah. Kita boleh katakan ni macam speed crawler sebab kelajuan dia memang tinggi, 40 km/h. Jadi dia memang kalau nak ikutkan dengan saiz dia memang laju. Kita buat unboxing dulu. Okay, ni remote dia. Steering adjustment. Okay, on off kat sini. Suspension pun cun. Tayar getah. Okay, dia ada lampu eh. Ada depan ni pun ada lampu. Dekat belah atas pun ada lampu. Bahagian bawah, chassis dia ni alloy. Bawah ni okay, solid, cantik. Bateri dia 6.4 volt. Ni charger. Dia ada bagi USB cable. Dan dia ada bagi manual instruction. Okay, ada lampu ya. Lampu depan dan atas. Ini 4x4 ya. Okay, kita nak tengok kelajuan dia. Jom test.